Kenapa bunyi? Stresnya aku. Hello guys, welcome back to my channel. Okay, Amy hari ni akan makan Maggi. Sedap. Maggi sedap apa? Maggi sedap crust spicy chicken. Tapi tak pedas pun kalau makan satu paket. Just tak pedas. Tapi Amy hari ni nak cuba makan 2 paket. Kalau 5 paket, Amy takut membazir. Membazir kau amal syaitan. Okay, Amy akan cuba 2 paket. Kita rasa pedas ke tak. Nak cuba 5 tapi itulah bazir kan, takut tak habis. So kita cuba 2 saja. Okay? Jom, let's go. Siap-siap. Okay, kita cuba. Nak rasa je pedas ke tak. Tak nampak kan, tapi tak apa. Kami akan makan macam ni juga. Okay, kita baca bismillah. Sekarang kena kecam. Sekejap. Gaul. Okay, jom, let's go. Okay, jom kita start. Inilah tudung yang minta serabai. Malas nak pakai cantik. Tak sempat. Okay, kita start lagi. Tengok pakai kotak je lah. Sebab tinggi kan Nabi nampak Maggi ni. Pakai kotak je. Pun boleh lah. Jom kita start. Doa. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi tak pedas pun aku rasa. Sebab 1 tak pedas mesti dah. 2 tak pedas rasanya lah. Tak gaul betul-betul ni. Minyak-minyak. Dah tak. Kurang. Kalau ramen je lah pedas. Tak, aku belum mula dah peluh. Peluh lah. Belum makan lagi dah perlu lah. Panas sangat lah. Sorry kalau bising dekat luar. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa lagi kot. Tak rasa lagi. Mungkin tak pedas. Tapi dia rasa sikit lah. Rasa juga kalau yang satu ni tak rasa sangat. Apa kita cuba? Macam kenyal. Bismillah. Tak rasa je. Bagi kita cuba je. Rasa pedas tak lagi. Rating bantu. Terima kasih rating. Boleh makan. Tak pedas, tak pedas. Dia macam pedas-pedas boleh makan lagi. Kalau macam pedas gila, ghost pepper, dia rasa macam makan sekali je. Lepas tu pedas. Pedas banyak. Rasa tak ada pun. Betul tak? Amy ni jenis tak makan pedas. Makan pedas tapi tak banyak. Maksudnya tak pedas sangat lah. Tak pedas sangat. Ni macam ghost pepper pedas gila. Amy tak makan. Sakit perut. Oh. Tapi sedap. Ni sedap. Memang nama pun sedap. Kalau tak ayam sedap. Tak dah. Dia belum rasa lagi pedas. Lambat kot rasa dia. Tapi rasa peluh. Rasa aku dah peluh. Aku dah perlu dah bagi makan dia.
sikit lagi. Okay. Dia dah mula rasa pedas pula. Pedas ke? Kan aku seorang je rasa pedas. Aku tak letak cili apa-apa pun. Pincah dia. Dia pedas lah. Mungkin sebab 2 paket. Ya pedas. Kalau 5 paket kan. Kalau 5 paket mesti aku tak habis. Dia pedas lah. Pedas sikit lah. Sikit lah. Tapi boleh makan. Dia pedas kat lidah. Banyak motor. Kurang senyap. Pedas tu. Nak minum air. Tak minum air dulu. Dah. Memang pedas lah. Cepat. Pedas dia senyum. Tapi dia tak ada pedas sangat. Pedas. Tak tahu nak cakap dah. Sakit perut lah. Boleh habis kan aku ni? Aku tak boleh habis lah. Hujan lah. Tenang. Sama makan. Sikit je. Ni sebabkan konten je aku nak buat. Okay, lepas ni Amin makan. Mungkin konten satu makan ramen ataupun konten lain lah. Maggi tak elok. Sabar Amin. Lagi sikit lah. Pedas lah. Siapa cakap tak pedas? Tapi kenapa kau dah 1 paket tak pedas? Tenang. Dah. Aku letak sini aku lupa. Dah. Dah. Bagi sikit lah. Bagi sikit ke. Ni. Apa boleh habiskan? Dah lama tak makan Maggi ni. Dah lama.
Banyak tisu aku pakai. Apa dah? Dia pada kat lidah. Nak minum air. Boleh. Habiskan kejap. Sikit ke? Lagi sikit. Ini boleh. Dah. Berapa? Apa losok? Habis make up aku. Dah. Blush. Aku sakit perut dah, mula sakit perut dah, pedih. Cukup gastrik. Lupa nak beli susu. Belum bau orang. Apa? Dah. Okay, dah habis. Pedas. Tak tipu, pedas. Kalau aku makan 5 bungkus lagi dah. Dah. Aku tak minum air tadi tau. Dia pedas kat lidah lah. Kalau ramen ni tak pedas kat lidah. Dia pedas kat sini. Hujan dekat luar. Peluh aku. Dah. Cicak aku nak main coklat. Makan 5 bungkus. Cuba rasa. Tak, 2 bungkus pedas pula. Ingat tak pedas. Pedas. Pedas dia boleh makan tak? Dia tak ada pedas macam tak makan. Macam pedas gila ke apa. Tapi macam yang akan buat pedas gila ke ghost pepper. Tengok lah. Okay, stay tune. Dah. Sorry dah, tudung macam tak kemas. Tak ada masa nak betulkan tudung lah. Aku nak tunjuk makan aku. Kalau kamu boleh cuba sedap. Tapi better satu paket. Kan? Foto baju ke? Okay. Susu banyak. Okay. Ya, ambil makan dulu.
Sampai sini je video Amy. So kalau sepedas sangat ni. Saya tekak. So kalau korang boleh komen video apa yang Amy nak buat lepas ni, konten apa lepas ni. Okay, terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, like, share and comment. Goodbye.